Burak oi. Turun kali ya. Yuk. Awas, di sini nyerempet tadinya. Kali cek na YouTube. Pohara. Cok lah. Bash. Bash. Bash.
Salah CF ban, Pak. Pak. Lompatkan. Dulu ini loh. Ya, masih parah. Yo. Warsi official. Kan? Warsi official. Saya ikut ya, Pak. Mana ini, Pak?
Yuk. Eh, boy. Kela. Sok.